MZN. Diorang koyak aku, baik diorang maki-maki aku tu. Dapat bunuh aku, diorang mencarut terus. Ha, serius. MZ. MZ. Sapu. 5 first round aku satu demi 5. Dapat bunuh aku. Mampus tu bodoh. Aku tak live track. Buat dekat. Jom. Dekat body. Ambil belakang. Meja, aku letak klimo. Kau tembus apa dengan Rain? Oh, engkau. Ya. Aku nak tengok ping aku. Okey dah. Kau buat apa? Dah, tengok ping tadi. Au! Mission accomplished. Akan dia for the most. Seronok sih. Aku baru first team, aku tak baru sampai DC. Tangan. Cover DC. Backstep, slow. Ila lawa, aku tengah reply ni. Backstep A. Wah, lekat ah. Backstep A. Dorong. Aku yang kena. Gila Syah, ramai weh, semua kat pak tiang. Sapu. You kentut. Masuk A. Kita kan ada tempat tembus. Masuk A, jaga lab. Aku dah bunuh kat lab tu tau. Body. Dekat water hujung. Dah kerap apa tu? Ya Allah. Jangan. Ya Allah. Ya. Miss ya. Dekat A. Dia nak pergi kat train. A bomb has been planted. Delay ke? Aduh. Aku dah speed dah sampai LA ni. Delay. Fuck. Reload ni in out cepat. Kena keluar dari sektor ke? Cepat. Mission failed. Kena pula grenade kau. Hujung. Kat hujung, water hujung tadi. Para main Shifu. Tadi. Itu
tunggu tu dekat yang celah tu. Tak apa lah Amy ni. Dia pusing tu satu orang. Siapa main ni? Amy ke? Sangat. Mission failed. Take no prisoners. Fire in the hole! Fire in the hole! Dekat ujung-ujung. Korang tak apa-apa, dah tak apa-apa. Set, set, set. Mana je mana ni? Ada, ada. Mana yang datang? Lah. Oh wow, daripada jauh headshot. Dia memang gitulah, dia suka guna, dia suka apa, main-main gitu. Eh, tu gimana dia ni? Haa, betul. Tak bosan nak guna, suka guna. Dengan kita pun dah tak suka gitu. Oh, sniper dah responder. Weh, dah. Weh, dah. Bila shot macam sniper ni? Eh? Free shot lah. Mission accomplished. Ah, leave the lot. Gas, gas, gas. Fire in the hole.
Fati ada, Fati ada. Ah, Pak ada dua, dua Fati dua. Tembak apa tu? Tak ada, aku nak. Dia dia orang apa? Ah. Ada ada ada, ada dua kat Fati. Ada tu. Ada lagi dia. Tak. Cuba tak cuba tak free. Cuba duduk diam. Jangan apa-apa. Aku nak pergi kiri kanan. Saya lah free. Aku nak pergi kiri kanan. Ya, ah, duduk ya, duduk ya. Kalau dia sampai ya. Kalau dah 50 saat dia tak ada dekat. A bomb has been planted. Aku benda. Even. Pula dah lama bot. Oh, yang masa tu gua tu alah. Double kill. Mission accomplished. Fire in the hole. Eh tak salah dia dalam friend list aku kan? Tak tahulah. Entahlah. Mission accomplished.